saya ni yang agak kontroversi ni, mempunyai pengetahuan asas bahasa Melayu. Okey, sebab kalau kita tengok dalam banyak-banyak keadaan bahawa orang yang ni tidak boleh berbahasa Melayu dengan fasih. Jadi apakah melihat pada konteks peraturan keempat ni, peraturan D ni, macam mana dia punya, dia punya. Okey. Kalau rakyat Malaysia tapi tak fasih berbahasa Melayu, maka sebenarnya daripada awal kau tak layak didaftarkan sebagai warga negara. Daripada awal sebenarnya kau tak layak didaftarkan sebagai warga negara. Jadi otoriti yang kita pegang kena berdasarkan pada perkara 16 ni lah. Sebab kadang-kadang sensitif. Apa you cakap saya bukan rakyat Malaysia? Wah, bayar cukai mah, apa semua kan contoh. No, no, no. Syarat dia, syarat perlembagaan kata you kena fasih berbahasa Melayu kan. Jadi, dia maksud pengetahuan asas bahasa Melayu. Kalau langsung tak boleh cakap, maksudnya tak boleh lah jadi warga negara sepatutnya. Sepatutnya. Kan? Ini isu sepatutnya. Sepatutnya. Kan? Tetapi biasalah negara Malaysia boleh ni, boleh je lah. Sebab kalau kita tengok, ada sebahagian yang, sebab tu ada pertikaian dalam kes-kes tertentu, macam mana orang ni boleh dapat warga negara, cakap Melayu pun tak dapat, apa pun tak, apa pun tak faham. Memang benda ni sebenarnya dah ada dalam perlembagaan. So itu janji saya 5 yang percuma, saya dah bagi 5 yang percuma. So siapa lebih, kena bayar. Siapa nak lebih, kena daftar lah. Kan, untuk mengikuti jadi, kelas. Jadi manager saya lah. Manager cawangan Pahang. Kan, so kita anjurkan kelas. Sebab ada 183 perkara ni. Saya baru bagi free 5. Baru bagi lagi. Maknanya ada 178 perkara lagi yang boleh kita jual. Boleh jual. Alright. Okay. Jadi kapitalis. Okay. Sekarang ni kita dah cerita bab perlembagaan. Kita dah tahu secara asas tentang perlembagaan. Kita dah lihat 5 perkara yang yang penting bagi kita untuk tahu, dan tak kira lah kita fahaman apa pun, tapi sebagai seorang warga negara Malaysia, kita perlu tahu. Okay. Satu isu yang agak panas lah, kita kata. Di negara kita ni, terutama di kalangan netizen, apabila ada satu isu-isu tentang perlembagaan, ramai orang yang akan cakap macam ni, cakap macam ni, cerita macam ni, seolah-olah mereka ni pakar perlembagaan lah. Kita ni memang ada instant specialist lah. Bila ada kapal terbang jatuh, semua orang jadi pakar aeronautical. Bila ada ni, okay. So, melihat pada keadaan ini, dari pengalaman lah, saudara Azam, apa implikasi daripada keadaan ini, dan sekiranya implikasinya lebih kepada negatif, kan? Bila si orang yang tak berpengetahuan perlembagaan bila dia, bila dia bercakap, kesan dia kepada masyarakat yang mendengar. Satu lagi, sebab kita ni jenis apa, baca tajuk, kan? Jadi bila orang cerita, kita percaya, kita sebar apa semua, kan? Dan apa implikasi? Saya nampak negatif lah secara peribadi, tapi kita tengok daripada pandangan pakar lah. Yalah. Kan? Dan kalau kalau ianya negatif, apa yang sepatutnya dilakukan oleh pihak berkuasa untuk mengekang perkara seperti ini? Okey. Sekarang ni yang pertama, kita tak boleh tutup mulut semua orang. Ya, yeah, betul. Kita tak boleh tutup mulut semua orang dalam keadaan kita berhadapan dengan dunia yang maklumat di hujung jari. Semua orang ada smartphone. Ya. Yeah. Kan? Semua orang ada smartphone, semua orang ada media sosial yang kita, maksudnya bila kali terakhir kita tengok TV berita, TV 3 pun kita macam tak ingat lah bila. Bila ini, ini soalan yang, soalan yang dah sekian lama. Klise ya. Kalau dulu, dulu ni maksudnya zaman 90-an apa semua, memang bapak-bapak kita pukul 8 aja, oh dah depan TV. Depan TV, dan anak-anak mengikutlah tengok berita. Tak boleh cakap, senyap, kan? Semua fokus dekat tu. So, tapi bila dah ada media sosial ini, TV orang dah tak tengok, berita rasmi orang dah tak tengok, yang orang baca adalah setakat apa yang diviralkan di media sosial. Dan
memang kita tak dapat nak halang lah. Cumanya pada saya lah, bagaimana kita sebagai individu, kita nak terus terima benda tu, terus forward benda tu, ataupun kita nak kaji dulu. Okay. Kan? Ada orang dia terus forward aja, tengok macam tajuk ni kontroversi, bombastik. So dia main sebar je. Yalah. Dia sebar semua, dia ada apa 30 grup WhatsApp, 30 duduk kan. So padahal dia sendiri tak baca. Betul. Dia sendiri tak baca. Betul. Dia sebar. Kita kata geng baca tajuk Kan. So apa, kita tak dapat nak halang lah. Tapi kalau tanya apa yang boleh dilakukan oleh pihak berkuasa, itu yang sekarang ni kecoh dan hangat berkaitan isu 3R ni. So isu 3R ni dia berkait rapat dengan Akta Hasutan 1948, iaitu sesiapa yang bercakap dengan niat untuk menghasut perkara-perkara yang berkaitan dengan raja, royalty, religion and race, perkauman. Tiga isu 3R ni, kalau dengan niat menghasut, menghasut dengan niat jahat, maka mereka ni boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Hasutan 1948. Okey. So itu yang inilah. Okey, isu terbaru yang hari ni pun kecoh lah, tentang yang kita kata sebagai mencabar undang-undang syariah ni. Sebab apa yang saya fahamkan daripada tindakan itu adalah tentang pertindihan antara apa yang ada dalam undang-undang syariah dengan apa yang ada dalam kanun keseksaan. Yang mana kanun keseksaan ni mesti datang root dia daripada perlembagaan lah. So, apa komen Saudara Azam tentang perkara ni? Berkaitan dengan adakah ni dimaksudkan berkaitan dengan kes macam ni Elin? Iya. Sekarang ini berkaitan dengan isu kes ni Elin ni, hari ini sepatutnya hari ini ada perhimpunan besar di Putrajaya. Mahkamah Rayuan, Mahkamah Persekutuan, berkaitan dengan kes ni Elin, dan semua pihak telah selesai memberikan hujahan masing-masing hari ini. Dijangkakan hari ini juga mahkamah buat keputusan, tapi mahkamah dia tak buat keputusan. Mahkamah akan tetapkan tarikh lain untuk buat keputusan berkaitan dengan kes ni Elin tu. Tetapi Ketua Hakim Negara ketika nak menangguhkan kes, dia ada memberi peringatan kepada peguam majlis agama, peguam-peguam yang terlibat, pihak-pihak di luar yang telah mengelirukan, katanya telah mengelirukan rakyat berkaitan dengan kes ni Elin ini, seolah-olah kita cuba campur tangan, kita cuba merendahkan, kita cuba meruntuhkan institusi mahkamah syariah di negara kita. Okay. So Ketua Hakim Negara kata ini adalah satu pandangan yang tak betul. Betul. Ini Ketua Hakim Negara cakap. Dan Ketua Hakim Negara memberi peringatan, peringatan bahawa jangan lagi peguam ataupun mana-mana pihak bercakap di luar ni yang nak mengelirukan orang ramai berkaitan dengan kes ni Elin ini yang nak mengganggu gugat institusi mahkamah syariah dalam negara kita. Jadi disebabkan oleh teguran yang telah dibuat oleh Ketua Hakim Negara berkenaan, saya pula, saya adalah seorang peguam dan saya bercakap pada orang ramai, so saya kena bercakap berhati-hati dalam bab ini, terutamanya selepas teguran secara terus telah dibuat oleh Ketua Hakim Negara. Jadi saya kena take note ketika saya menjawab soalan moderator dalam aspek itu. Kita kena tahu bahawa iaitu sama ada saya bersetuju atau tak bersetuju dengan teguran Ketua Hakim Negara tu isu lain. Ya, betul. Tu isu lain. Tapi saya bertanggungjawab untuk beritahu kepada semua yang mendengar podcast pada malam ini, teguran telah diberikan. Diberikan. Kalau nak go beyond juga, terpulang kepada masing-masing punya pertimbangan. So, risiko ditanggung sendiri. Risiko ditanggung sendiri. Amaran telah diberikan.
Tetapi untuk berlaku adil kepada soalan yang telah diberikan, kita kena tahu kes Nick and Lee ni dia berkaitan dengan apa? Iya, betul. Dia adalah berkaitan dengan Nick and Lee ni, dia cuba mencabar 20 undang-undang, 20 section. Aha. Di dalam enactment Kanun Jenayah Syariah Negeri Kelantan. Sebagai dia nak kata bahawa Dewan Undangan Negeri tak ada kuasa untuk meluluskan undang-undang itu. Sebab undang-undang yang diluluskan itu adalah undang-undang berbentuk jenayah. Dan kuasa untuk membuat undang-undang jenayah ini adalah kuasa Parlimen, Kerajaan Persekutuan. Bukan kuasa kerajaan negeri. Kan? Contohnya macam isu liwat. Liwat ni adalah salah satu seksyen yang dicabar oleh Nick and Lee. Tetapi dia kata pada masa yang sama dalam kanun keseksaan ada peruntukan untuk kesalahan jenayah liwat di bawah seksyen 376. Jadi dia kata sebab dalam perlembagaan persekutuan ada senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Di dalam jadual ke-9. Okay, saya tunjuk kepada moderator. Senarai perundangan. Jadual ke-9. Jadual ke-9 perlembagaan persekutuan. Ni dah perkara ke-6 dalam perlembagaan yang saya kongsi ni. Sepatutnya kena bayar. Kena bayar ni. Tapi tak apa, malam ni saya lelong. Saya bagi tambahan. Iaitu jadual ke-9 perlembagaan persekutuan. Kat dalam ni dia ada tulislah senarai persekutuan apa dia. Kuasa kerajaan persekutuan. Termasuk hak ehwal jenayah lah. Jenayah, okey. Jenayah pendidikan, perubatan, keselamatan sosial, kebajikan orang asli, profesional, pelancongan, koperasi. Jenayah. Ni. Undang-undang dan tata cara civil dan jenayah. So maksudnya kanun keseksaan itu dah termasuk dekat dalam ni lah. So dia kata sebab kuasa untuk buat undang-undang jenayah ni adalah kuasa federal. So kuasa negeri tak ada kuasa. Tak ada kuasa. Bukan dia nak kata apa mahkamah syariah tu tak ada kuasa. Dia cuma nak kata Dewan Undangan Negeri Kelantan tak ada kuasa buat undang-undang ni. Okay. So itu kena tahu yang itu. Tapi ialah itu isu yang tersurat. Saya cakap ni isu yang tersurat. Isu yang tersirat itu yang menjadi menjadi kontroversi dan boleh menjadi tafsiran yang boleh melanggar peringatan daripada Ketua Hakim Negara berkenaan. Tapi secara tersuratnya yang saya nak jelaskan itu yang sedang dicabar sekarang. So bermaksud kalau misalnya kata Mahkamah Persekutuan bersetuju dengan Nick and Lee, maka kesemua 20 seksyen yang dicabar itu tidak boleh dikuatkuasakan di Kelantan. Saya dikatakan dua daripada 20 tu ditarik balik. Yalah, tak kisahlah yang kalau 18 lah. Saya pun tak ada maklumat yang tepatlah. Okay. Tapi bermaksud kalau misalnya kata konsep Mahkamah Persekutuan bersetuju dengan Nick and Lee, maka kesemua kesalahan tu 18 ke 20 seksyen itu tidak boleh nak dikuatkuasakan di negeri Kelantan. Faham. Itu sajalah. So itu jelas. Apa sebenarnya? Jadi kita ada banyak persepsi, kita dengar banyak cerita, kita dengar banyak pendapat, dan ini ialah apa yang kita perlu faham daripada sudut perundangan. Okey, berkait dengan isu ini dan juga isu tentang akta hasutan ni ialah tentang hak-hak warga negara untuk bersuara, hak rakyat untuk bersuara. So kalau bolehlah minta jelaskan sikit apakah hak-hak yang ada untuk seorang rakyat bersuara dan apa hak dah ada, had dia, maknanya limitation. Kan? Okay. Dalam perlembagaan. Tadi saya janji 5 percuma, tapi 6 saya dah bagi. Ini 6 pun percuma. Pancing kan ni? 6 pun percuma. Ni yang ketujuh pun percuma saya bagi juga. Berkaitan dengan hak kebebasan bersuara, dia ada dalam perkara 10 perlembagaan persekutuan. So, dia moderator boleh baca nombor 1A ni.
tertakluk kepada fasa 2, 3, 3A dan 4, tiap-tiap warga negara berhak kepada kebebasan bercakap dan bersuara. Sebab B ini berkaitan berhimpun, C ini berkaitan dengan membentuk persatuan. So, tak berkaitan dengan soalan. Banyak sangat bagi free ni kan, pun payah juga. So, kita bagi free. Tak ada benda nak dijual tak, nanti. Tak ada benda nak jual. So, saya bagi. So, berkaitan dengan hak kebebasan bersuara dalam negara kita, ianya termaktub dalam perkara 10. Perkara 10. Dia bukan 10 aja bang. 10 1A. Itu secara spesifik ke? Spesifik klausa dia. Kira nak tunjuk nak tunjuk apa macam expert sikitlah. Kita kalau setakat perkara 10 aja tu tak semua cukup expert tu, lah. Tu semua orang boleh bercakap. Tapi kalau nak konon-konon level expert sikit, 10 1A. Secara spesifik. So tetapi dekat perkara 10 ni berkaitan dengan kebebasan bercakap ni, dekat atas ni sebelum dia cakap tiap-tiap warga negara berhak bebas bercakap ni, sebelum dia cakap ni dia ada cakap dulu kat satu kat atas ni. Iaitu apa dia cakap? Tertakluk kepada fasa 2, 3, 3A dan 4. So bermaksud dia bebas bersuara tetapi tertakluk. Kebebasan itu adalah tertakluk kepada fasa 2. Okey, apa dia fasa 2? Fasa 2 ini adalah inilah fasa 2, iaitu parlimen boleh buat undang-undang untuk memberikan apa-apa sekatan berkaitan dengan kebebasan bersuara jika bebas bersuara itu adalah mengikut kepada dan boleh buat apa-apa sekatan yang didapatinya perlu atau sesuai manfaat demi kepentingan keselamatan persekutuan atau mana-mana bahagiannya, hubungan baik dengan negara-negara lain, ketenteraman awam atau prinsip moral, dan sekatan-sekatan yang bertujuan untuk melindungi keistimewaan parlimen atau mana-mana dewan undangan, atau untuk membuat peruntukan menentang penghinaan mahkamah, fitnah atau pengapian apa-apa kesalahan. So ini adalah boundary. Kau bebas bersuara. Kau bebas bersuara, tapi ini sekatan dia. Boundary dia lah. Boundary. Ini sempadan dia. Sempadan dia. So itu yang dekat dalam within ni. Within that context tu nak cakap apa boleh cakap, tapi jangan lebih jangan daripada. Lebih. Ini sempadan dia. So itulah yang. So boleh tak kita katakan Akta Hasutan tu ialah derive daripada memang, ni. Memang Akta Hasutan dibuat di bawah perkara 10.2A Perlembagaan Persekutuan. Okey. Tu banyak benda yang kita belajar malam ni. Free. Belajar free ni. Free. Sorry. Perkara Akta Hasutan bukan perkara 10.2A. Dia dalam perkara 4 ni, 10.4.